何がブランドに。なおかなおか。おまたディアンゴンのか。あいたんごたん。今ニュースペルネットは。バランゴじゃなディベティール。いやくなぎらにのわらば。Belua, belua, ba? Bernat doang asa aku kira. Matna nikah dulu nanti bawa. Adi ni mi, perlu ni ada dekik ada jana depan kamu dulu muka dekran. Mam Maggie, seni kan ulat saya kenal, hada kena kano ba. Ni ada dekain? Iga tahu tak ni ba? But awal tu paha kita orang yang mula muka dengar. Awal tu paha kita ni. Muka tu bergerak. Mang kau muda tu ikut noodles gula kan ni? Tu merah kau.